Jabatan Daerah Tutong sentiasa memberi sokongan kepada majlis-majlis perundingan mukim dan kampung di Daerah Tutong khususnya dalam apa jua usaha yang menyumbangkan kepada pembangunan dan perkembangan prasarana dan tempat-tempat riada. Sehubungan dengan itu, baru-baru ini Majlis Perundingan Kampung Pat Nunuk telah mengadakan majlis pelancaran Taman Rekreasi Wasai Batu Mapan. Majlis pelancaran disempurnakan oleh Yang Mulia Dr. Haji Effendi bin Behin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Awang Haji Abidin Setiausaha Tetap Kementerian Al-Ehwal Dalam Negeri. Turut hadir ialah pemangku pegawai daerah Tutong, Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Bungsu, penolong pegawai daerah Tutong, Awang Abdul Ghani bin Haji Osman, pegawai dan kaki tangan Kementerian Al-Ehwal Dalam Negeri dan Jabatan Daerah serta penghulu mukim, kiudang dan juga ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung Pat Nunuk. Ketua Kampung Pat Nunuk, Awang Haji Musa bin Haji Mahdi Hussein dalam ucapan alaluannya mengimbas kembali usaha untuk menjayakan Taman Rekreasi pada 2008. Mengimbas kembali sejarah asal Taman Rekreasi Wasai Batu Mapan ini. Kawasan dan wasai ini adalah semula jadi. Dikelilingi oleh pokok-pokok Hordalanan Corona yang maha hijau. Pada dahulunya, wasai ini merupakan tempat orang ramai mandi dan bertarak kerana keadaan airnya sejuk dan berbatu yang berkeping-keping seperti papan. Sebab itulah orang-orang dahulunya menggelarkan batu mapan. Semenjak dibinakan sebatang jalan raya yang menuju ke tempat tangki air pada tahun 1970-an oleh pihak kerajaan. Semenjak itu, kawasan dan wasai tersebut tercemar disebabkan dijadikan tempat pembuangan sampah seperti bekas-bekas pembinaan, besi-besi buruk dan lain-lain oleh pihak tidak menghiraukan dan tidak bertanggungjawab di dalam alam sekitar semula jadi. Pada 31 hari bulan Mei 2008, ahli majlis perundingan dan penduduk kampung ini telah berpakat untuk berguntung royong dan membersihkan tempat sampah-sampah yang berselerak di wasai ini. Di atas usaha perundingan kampung dan penduduk kampung, maka terdapatlah sebuah pikiran membawa kawasan ini boleh menjadi sebuah tempat perangainan. Oleh itu, beberapa usaha telah dibuat seperti membina pondok rumah bagi tempat beriada. Alhamdulillah di kawasan tersebut dapatlah ahli-ahli majlis perundingan kampung dan penduduk kampung mengadakan segala aktiviti seperti aktiviti sukan, percabaran melintas wasai Batu Mapan dalam tahun 2009 dan berterusan mengadakan sambutan adau gayuh bagi masyarakat dusun, sebutan hari raya bagi masyarakat orang-orang Islam pada tahun 2010 dan tahun baharu Cina pada tahun 2011. Alhamdulillah, aktiviti riada oleh pelancong-pelancong dalam negeri dan luar negeri sering berkunjung di hujung minggu dan cuti awam. Maka di dalam itu juga disambah ahli majlis perundingan kampung dan penduduk kampung meningkatkan lagi usaha-usaha bagi menambah penduduk-penduduk rumah, tandas awam dan juga pentas. Alhamdulillah, pada masa ini rumah yang telah siap dibina ada 4 buah, penduduk rehat 4 buah, pentas 1 buah,
tandas awam satu buah, satu buah gate masuk, dan empat buah bangku yang terdapat di kawasan ini juga. Usaha ini dijalankan adalah bertujuan agar wasa ini dapat dijadikan sebagai salah satu tempat pelancongan dan meningkatkan industri pelancongan di negara Brunei Darussalam. Majlis diserikan lagi dengan persembahan keagamaan dan penyampaian sijil penghargaan kepada ahli-ahli dan penduduk kampung yang telah menerokai dan mengubah wajah sebuah kawasan yang dahulunya terbiar dan digunakan untuk pembuangan sampah kepada sebuah taman yang indah serta menyegarkan. Seterusnya, majlis perasmian Taman Rekreasi Wasai Batu Mapan telah disempurnakan oleh Yang Mulia Dr. Haji Effendi bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok Datuk Seri Peduka Awang Haji Abidin itu Setiausaha Tetap Kementerian Al-Ehwal Dalam Negeri. Terdapat 8 buah pondok riadah, kemudahan tandas jungle trekking dan pos kawalan yang telah disediakan hasil usaha sepenuhnya dari ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung Pak Nunok yang terdiri daripada pelbagai masyarakat. Selain itu, taman berkenaan juga mempunyai sebuah mini pentas persembahan yang dibina oleh ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung Pak Nunok. Manakala bahan-bahan binaan disediakan oleh Jabatan Daerah Tutong serta sebuah syarikat swasta. Pihak Jabatan Daerah Tutong sememangnya memberikan sokongan yang sepenuhnya kepada Majlis Perundingan Kampung Pak Nunok bagi meningkatkan lagi kemudahan-kemudahan yang terdapat di Wasai Batu Mapan dan dalam masa yang sama mengekalkan keindahan alam semula jadinya. Pihak Jabatan Daerah Tutong telah mengkonkret laluan pejalan kaki Wasai Batu Mapan pada 20 Mac 2011 yang lalu. Projek mencantikkan dan menaik taraf kawasan ini mula dikendalikan oleh Majlis Perundingan Kampung Penunok pada tahun 2008 dengan kerjasama berbagai agensi kerajaan dan swasta di negara ini. Bagi mengelakkan terjadinya perbuatan yang tidak bertanggungjawab seperti pencemaran alam semula jadi, maka pihak Majlis Perundingan Kampung Penunok telah mengambil inisiatif menjadikan kawasan ini sebagai taman rekreasi sekaligus menjadi produk eko pelancongan kampung tersebut. Di akhir majlis, tetamu kehormat dan para jemputan yang hadir menyaksikan produk-produk yang terdapat di pameran yang dihasilkan oleh penduduk kampung.